Okey. Assalamualaikum. Ah, uh, test suara. Boleh dengar suara saya tak? Tolong uh, bagi response sama ada suara saya boleh didengar dengan jelas atau tidak. Okey. Uh, terima kasih Nur Aqidah Razali. Okey, uh, jadi uh, as stated on the whiteboard ya yeah, in front of you tu. Ah this ah uh, okey terima kasih. Uh, these this are the uh, topics yang kita akan discuss uh, untuk hari ini dan mungkin 2 3 lecture akan datang. Mungkin banyak sebab topik ni dia agak detail dan ...satu... Uh, ...probably... Uh, ...banyak jam jugalah... ...kita akan spend on... ...on this topic... ...kalau dalam syllabus... ...if you... Uh, ...if you wonder... Uh, ...kalau you... Uh, ...follow the... Uh, ...kalau you tengok syllabus ni... Uh, ...kita sekarang ni adalah... ...dalam topik dua eh... Uh, ...iaitu... Uh, ...Risk and Return of Single Security... Uh, risk and return of single security dan uh, itulah ya yeah. uh, kemudian portfolio risk and return eh topik 2 dan 3 tu ya yeah. uh, topik 2 dan 3 lah sekaligus okey uh, before we continue with our lecture saya tak nampak tapi saya rasa saya masuk eh uh, dalam tu masuk dalam saya punya masa Saya masuk dalam kamera dalam screen. Okay, before we uh, before we uh we continue with our lecture today. Jadi saya nak uh, uh, nak cerita sikit pasal pasal uh, Bursa Marketplace eh. Jadi semalam uh, saya dah create a game. Uh, I have created a game uh, di Bursa Marketplace dan semalam juga saya dah post uh, video. Uh, for those yang tak familiar uh, Nak macam mana nak masuk Dalam uh, Bursa Marketplace Saya dah bagi invitation uh, Link semalam kan uh, Jadi you masuk Through, uh, through invitation link tu Then you can start playing the game Once I, saya approve uh, You can start playing the game Starting from today Ya yeah? Hari ni uh, Bila market buka nanti Pukul Sembilan ke Sembilan setengah Saya tak pasti Lebih kurang lah Sembilan atau sembilan setengah hari Then you can start playing the game uh, Right after kita punya lecture ni lah um, Okay, for those yang ada masalah, tapi biasanya tak ada masalah. For those yang ada masalah nak masuk game tu, uh, you just let me know lah. Eh? Uh, uh, apa ni, saya boleh tolong lah. Okay, uh, satu ya. Eh? Uh, yang nanti saya akan, as I mentioned yesterday, saya juga akan um, apa ni, hantar kat you in the group, eh? uh, dalam WhatsApp group nanti. Uh, rules of playing the game. Tapi uh, saya dah cakap juga semalam uh, tetapi uh, bagus, bagus kalau saya purit in a, in a, in writing lah kan supaya you anytime you rasa was-was uh, uh, you boleh uh, refer to peraturan tu ya. Yeah? Okay. itu berkaitan dengan Bursa Marketplace dan you, uh, saya set the game in such a way that you can only play in equity saja. Share So macam kelas Dr. Karo Amin mungkin dia you belajar pasal future apa semua kan. So you boleh main juga benda tu. Tetapi macam baca kelas ni saya uh, letak hanya equity saja. Okey. Uh, so enough of that dan sekarang ni kita nak cerita pasal today's lesson. Uh, macam saya kata tadi kalau you tengok dalam syllabus it is on it is on uh, topic number 2 eh. Number 2 and number 3. Okay, first of all, uh, before uh, semalam saya dah uh, uh, dah bagi snapshot of several pages of this textbook ni. Uh, textbook ni uh, yang sebenarnya ialah yeah, there's no substitute tak adalah cara yang paling baik kecuali kalau semua orang ada buku teks ni. Unfortunately, uh, due to financial constraints dan sebagainya, Not many people, not many students can afford to buy this textbook. So, saya cuba sahabat baiklah uh, dengan cara macam tu. Uh, tapi mungkin kualiti Snapshot saya tu tak berapa, -berapa bagus. Uh, nanti saya, hari ni saya, kalau saya pergi office nanti saya cuba scan. Eh, saya cuba scan page semalam juga tu, page yang sama. Uh, mungkin uh, kalau saya scan tu, mungkin better lah kot nanti. The outcome is will be better, jadi senang you nak refer eh. Uh, dan... Uh, Ha, uh, begitulah eh. Saya cuba tolong setakat-setakat mana yang boleh lah. Okay. Ha, uh, hari ni kita bercakap tentang uh, these, are, these are very uh, simple apa? Uh, this is a very simple introduction uh, to chapter 6 ni. Eh. introduction to portfolio management. Uh, apa sebenarnya uh, portfolio management ni? Ya. Yeah? Dia uh, pertama sekali uh, you kena uh, jelas Maksud uh, portfolio tu sendiri. Yeah? Uh, what is a portfolio? If you google, yeah, uh, kalau awak google eh, lepas kelas ni, you google. Uh, a portfolio means a combination of several assets. Yeah? Okay. Kalau in the context of uh, kelas kita ni, portfolio management ni. Uh, when we talk about assets, yeah, harta. Kita merujuk kepada financial assets specifically on uh, equity equity ni saham shares and bonds uh, ingat tak dulu in our previous class kita ada cakap pasal we discuss past year question uh, there are two types of assets uh, financial assets and real assets kan aset sebenar dan aset keuangan jadi aset sebenar rumah, tanah, apa kereta semua tu uh, tak masuk dalam skop perbincangan kelas portfolio kita ni. So dalam kelas portfolio kita ni when we say asset it means that financial assets, aset kewangan dan lebih uh, khusus lagi adalah um, saham dan bond. Of course unit trust lah. Kita kita hari tu kita dah belajar unit trust kan. Unit trust also is a form of uh, financial asset. Yeah? Okay, So now our focus is on share or stock or equity share saham, stock, equity sama lah tu ya. Ha ni ha, sama. Okey. Jadi kalau satu jenis saham, eh, satu saham, katakanlah satu jenis saham, contohnya saham AirAsia atau saham Maybank, saham CIMB. Okey, kalau satu jenis saham, bukan satu saham eh. Saham ni juta-juta kan? Atau ratus-ratus ribu. Tetapi kalau one type of share, itu dipanggil single asset. Eh, kalau you refer dalam textbook uh, ataupun mana-mana, so, uh, dia panggil sebagai a single asset or Juga uh, juga dipanggil dengan nama a single risky asset. Biasanya kita kita uh, perkataan risky itu kita tinggal sebab panjang sangat kan. So kita panggil a single asset. Satu asset sahaja. Asset single. Ha, macam kelas ni kan, uh, majoritinya single lagi kan. Okay, itu out single. Uh, single asset satu. Tak ada pasangan. Okay portfolio pula ya yeah, portfolio is a combination of several assets ya yeah, a combination of several assets dipanggil portfolio okey a uh, nanti bila you play in the bursa marketplace ya yeah, you create a portfolio uh, you akan membentuk portfolio apa? duit 10 juta semua orang dah dapat uh, uh, semua orang dah dapat 10 juta modal saya bagi saya bermurah hati bagi 10 juta Uh, dan you can play uh, uh, in the stock market uh, dalam tempoh 2 bulan ni. Uh, game tu akan berakhir pada 31 Disember. Eh? Yeah? 31 Disember. Uh, jadi ada lebih kurang 8 minggu lah uh, ataupun 2 bulan Bulan 11, bulan 12 kan. Uh, untuk you bermain. Uh, maximum trade you boleh buat serat, uh, saya set 100 trades. Bukan saya saya set ke ataupun game tu memang dah by default dia 100. 100 maknanya satu kali beli satu uh, satu trade sekali jual satu trade jadi throughout the eight weeks of paying time uh, you can uh, you can trans, uh, you can do a transaction of maximum of 100 ya yeah? 100 100 trades okey when you when you combine several assets it becomes a portfolio so a portfolio is a combination of several assets or a combination of assets okey faham kan jelas kan sebab i think uh, quite a, uh, apa ni quite a substantial amount of time to explain all these basic terms eh istilah-istilah asas ni saya tak kalau you perhatikan saya ngajar istilah-istilah asas ni saya cakap panjang sangat kerana that is the foundation of everything eh itu adalah asas dia uh, sebab kalau you uh, salah dari segi pemahaman you tentang perkataan portfolio itu sendiri pemahaman you tentang single risky asset tu pun you, you tak you tak faham Uh, nanti you akan menghadapi masalah lah you tak apa jelas kan uh, tentang benda tu jadi that you have to know eh? Yeah? Okay. sekarang ni uh, kita bercakap tentang single asset dulu eh? Yeah? single asset dulu single asset means uh, you uh, bercakap tentang satu jenis saham saja. Eh? Yeah? Let's say for example, you pilih saham CIMB. So, it becomes a single asset lah kan? Ah, single set. Kalau dalam game bursa marketplace, dia combine beberapa aset, dia jadi portfolio. Okey. Uh, saya rasa semua orang, semua orang when you did your diploma dulu, you dah uh, belajar tentang the concept of risk and return. Eh? Saya nak tulis somewhere jugalah benda ni sebab nanti kan saya dah iris, saya dah tak ingat apa yang saya tulis. Sekejap eh. Ini masalah whiteboard kecil ni kan. Okay? Jadi saya sendiri kena tulis risk return risk return trade off measure of risk standard deviation standard deviation Okey sebab saya nak erase uh, apa yang saya tulis kat sini jadi uh, when you did your diploma masa belajar pasal diploma when when you did your diploma uh, you I believe every everybody has learned uh, the basic terms of risk return trade off eh uh, risk return trade off jadi uh the word risk ataupun risiko semua orang tahulah uh, apakah yang uh, kita uh, maksudkan dengan risiko kan tak kiralah in ever in whatever context we are when which when we when people say about risk usually uh, bukan usually lah all uh, all the time people when we, when people say about risk this is something that people try to avoid eh uh, something yang kita tak suka berlaku kan Uh, banyaklah kalau dari sudut uh, kata layu uh, kata kalau kita memandu laju uh, maka risiko menghadapi kemalangan jalan raya adalah tinggi so the risk of getting an accident a road accident is very high so that is a risk or uh, if you don't practice a healthy lifestyle uh, you will get a risk of getting a heart attack or diabetes or dan sebagainya kan uh, itu juga ada risk ris juga So whenever people say about risk eh uh, risk it is something that we want to we want we do not want to happen and we try to avoid eh kita cuba elakkan perkara itu daripada berlaku kan itu perkataan risiko ah uh, kan okay. in the context of investing in the stock market or in, uh, investing in shares uh, the word risk juga membawa connotation and a negative connotation ataupun Uh, sesuatu yang kita kaitkan uh, sesuatu yang kita kaitkan dengan perkara yang negatif lah perkara yang negatif. Okey, apakah perkara yang negatif yang akan berlaku kalau sekiranya kita melabur dalam pasaran saham ataupun if we were to invest in a a single risky asset, a single asset kan? Jadi everybody wants to make money in the stock market. Yeah. Uh, saya saya selalu sebut uh if you play in the stock market ataupun if you buy a share you buy a share there are two types of return kan eh? return dia datang dalam dua bentuk eh in two forms uh, in two forms one is called uh dividend okay the other one is capital gain I think uh this one uh, there's no need for me to explain. Sepatutnya everybody come to this class with the knowledge what is a re, what is a dividend and what is a, a capital gain, two forms of return. Saya pernah uh long time ago masa soalan dalam uh, final exam student diploma, uh, two forms of return ni dia tanya, dia ingatkan form tu maksudnya borang. Agaknya dia berfikir, kata borang lah, apa, kata borang. Dia faham form tu borang. Betul lah juga form tu borang. Tapi dalam in this uh, context, form tu maknanya bentuk lah. Eh? Ha, jadi, dia dia pun tulis lah form, tu, form 2A, form 2B lah. Dia pakai reka-reka je kan. Ha, itu dah salah lah. Salah faham. Okay. Uh, saya rasa everybody knows what is a dividend and what is a capital gain. Tapi saya terangkan jugalah uh, as a... A refresher ataupun sebagai uh, Mengingat balik lah Apa yang you dah tahu dah sebenarnya Actually uh, semua orang dah tahu benda ni Tetapi kita ingatkan balik yeah. Dividend adalah Sesuatu yang dibayar oleh syarikat When the company makes profit Usually when the company makes profit uh, A portion of, of the profit Will be given back to the shareholders In the form of the dividend uh, Kan, You invest dalam satu syarikat Uh, you beli masuk invest dalam syarikat maknanya you beli saham syarikat tu lah. Yeah? You beli saham syarikat itu and then syarikat tu uh, berniaga, dia buat duit, dia untung dan kalau uh, dia dia decide untuk bayar dividen, so you get dividen. Yeah. So dividen adalah pulangan lah. Okay. dalam kita belajar mutual fund ataupun unit terakhir itu pun ada juga dividen kan. Dividen yang diperolehi itu adalah hasil daripada keuntungan pelaburan. Okay. Another type of return is a capital gain. Capital gain ni uh, is the concept is easy when you buy low you sell high. You sell high. The difference between the buying price and the selling price is capital gain ataupun keuntungan modal. Ha, contohnya for example katakanlah you buy uh, a stock at 150 katakanlah you sell it back at let's say for example 175 contohnya lah awak beli pada harga RM1.50 kemudian awak jual kepada harga pada harga RM1.75 so you will have a capital gain of RM0.25 25 cents so this is capital gain so the word capital gain ataupun keuntungan modal eh Ha, jadi istilah-istilah ni ha, kena tahulah dan kena selalu guna supaya ha, supaya dia lekat dalam minda kita. Dan when, when we say about bila sebut capital gain ni ataupun keuntungan modal ni tak semestinya dalam pasaran saham saja tau. Dia digunakan dalam perkara-perkara lain juga. You beli rumah harga RM200,000 for example and lupa tu rumah tu naik harga naik harga menjadi tadi beli 200000 kan naik harga menjadi 250000 for example so you sell back the house at 250000 when you bought the house it cost you 200000 so the difference of 50000 is your capital gain juga ha, jadi bila when people say about capital gain does not necessarily means pelaburan dalam pasaran saham saja sebarang bentuk pembelian aset Asalkan you jual balik dengan keuntungan, itu dia panggil capital gain, keuntungan modal. The opposite of capital gain is capital loss. Loss, eh? L-O-S-S. Uh, jadi perkataan capital loss ni, uh, capital loss, capital loss uh, adalah bila terbalik lah. When the reverse happens. You buy high, you sell low. So you will suffer capital loss. Kerugian uh, modal. Beli harga RM2, jual harga um, uh, uh, harga RM1 katakan. So, you dah rugi RM1. So, that is capital loss. Okay. Uh, sekarang ni, bila kita invest in the stock market, we are hoping for for good return which comes in the form of dividend and capital gain. Tetapi, tidak semestinya benda ni akan berlaku uh, sentiasa. Dalam banyak keadaan kita melabur, tiba-tiba harga saham tu jatuh. Kan? Ataupun kita melabur with the expectation of getting dividend, syarikat mungkin dah rugi dan dia tak bayar dividend pada kita. Ha, maka ha, kita akan kita akan um, mengalami we will suffer capital loss. Jadi bila perkara? Apakah perkara-perkara yang menyebabkan? kita tak dapat untung tu. Kita tak dapat dividen yang tinggi, kita tak dapat uh, kenaikan modal yang tinggi dan sebagainya. That is the risk as an investor, uh, that is the risk that we have to face. As an investor, that is the risk that we have to face. Satu risiko yang perlu kita hadapi. Itu ha, kita akan belajar uh, when you did your diploma, you dah belajar systematic risk, unsystematic risk, systematic risk, apa dia kan, dan sebagainya. Jadi, systematic risk, unsystematic risk. Dia berbeza dengan sistema sistema tu apa bagi gigi apa ubat gigi eh sistema kita tengok iklan TV kan okey um, uh, sekarang ni saya nak tunjuk kepada you the concept of risk return trade off risk return trade off uh, simply uh, said Risk return trade off bentuk dia beginilah uh, dia high risk high risk high return kan uh, low risk low return maknanya risk and return uh, berkadar uh, berkadar terus or have an, a direct relationship and there is a direct relationship between risk and return higher risk higher return lower risk lower return so Uh, this is uh, return. This is return. This is risk. Kan? Okay. Uh, this relationship uh, saya rasa you dah tengok uh, benda ni dah berulang kali when you did you, uh, this is, is supposedly to be a straight line. Eh? Tak berapa straight sangat line saya ni tapi dia saya ni bagaimana melukis ni saya tak berapa pandai sangat. Tak ada bakat melukis. Jadi dia akan jadi Straight line gitu. Okay. So, uh, relationship dia adalah the higher the risk, the higher the return. Kalau risk kat sini, return kat sini. Risk kat sini, kalau tengok kat sini kan. Kalau uh, dekat sini risk, kat sini return. Kalau risk tinggi, return pun lagi tinggi kan. Okay. Uh, dia macam tu. Okay. Uh, the, the question that comes into our mind adalah... Kenapa... Bila kita tunjukkan risk return trade off ni saya buat, saya lukis baik semula lah ni Sebab tadi dah penting tu hmm. Jatuh. Kenapa uh, Bila kita cakap pasal risk return trade off Kenapa kita uh, Buat garisan ni di sini Kenapa tidak di sini kan kau kata patutnya kalau kat sini pun risk return trade off juga I mean high risk high return lah low risk low return kan kenapa dia duduk atas sikit daripada line ini so this is level di kosongkan lah, kan kat sini Okay. at this level ini dipanggil risk free rate eh? ataupun kadar tanpa risiko all this uh, I believe you dah belajar pun masa awak buat uh, diploma dulu eh jadi uh, this is not something new this is not something that you only see for the very first time. Saya percaya you dah dah belajar benda ni masa you buat diploma dulu. Okey. Kenapa dia duduk atas ni? Kenapa dia duduk atas dia tidak dia, dia tidak duduk di sini? Jawab jawapan dia adalah kerana ada sesetengah pelaburan yang the level of risk is so minimal, terlalu sikit. Sampai kita kata seolah-olahnya macam tidak ada risiko. Actually ada risiko eh. Because you can never eliminate risk. Yeah? You can never eliminate risk sebab the risk uh, uh, can be minimized. Yeah? Uh, itu kalau uh, kalau unsystematic risk lah. Kalau systematic risk, you tak boleh buat apa. Yeah? Kalau unsystematic risk, you can do something to minimize the risk. Ha, by, contohnya by creating a portfolio. So you minimize the unsystematic risk. Systematic risk there's nothing much you can do about it. Okay. Walaupun you buat macam mana pun, the risk is always there. Tetapi sampai satu peringkat dia menjadi terlalu kecil, terlalu sehingga kita kata seolah-olah macam tidak ada risiko. Ha, uh, kan? Uh, saya bagi you contohnya, let's say for example, uh, you invest in in uh, uh, ASB. Eh? Yeah? Uh, kalau you invest in ASB, uh ASB can be considered a uh, a uh, risk free rate a uh, risk, risk free investment. Kenapa? No matter whatever happen, if you invest in one unit of ASB, you pay RM1, right? Harga untuk satu unit ASB adalah RM1 and the government guarantees that you will get back your RM1. So itu dipanggil capital guarantee, eh. Uh, istilah yang digunakan adalah capital guarantee ataupun jaminan modal. Bermaksud, for each ringgit that you invest in, you will you are guaranteed to get back your return. Ha, kan itu jadi macam tak ada risiko lah. Ha, kan tidak ada risiko, risk free. Yeah, risk free. Um, tidak semua pelaburan berbentuk risk free. Yeah, uh, I, hanya pelaburan pelaburan yang tertentu. Okay, uh, throughout the throughout the world, yeah, serata dunia bila kita nak ambil uh, risk free rate ni biasanya kita akan gunakan uh, t bill rate ya eh? uh, t bill rate ha, uh, ni mungkin awak juga pernah dengar uh, t bill rate t bill rate ataupun uh, t bill stand for treasury bills eh? treasury bills or uh, bill perbendaharaan eh? bill perbendaharaan Uh, i believe when you did your diploma dulu you dah biasa dengar lah perkataan bill perbandaran ini ya yeah? uh, treasury bills apa itu treasury bills kalau saya nak cerita panjang pula dia punya cabang dia tu kan tetapi kalau saya tak cerita you tak tahu pula kan uh, jadi saya ceritalah secara secara uh, secara sambil lalu yeah? uh, saya cerita secara ringkas dia lain sambil lalu dengan sambil lewa. Kalau sambil lewa ni buat hendak tak hendak aja kan. Ni saya saya cerita betul-betul. Cuma nya sambil lalu kerana kalau if I were to focus on treasury bills ni pun oi okay, setengah jam ni kalau cerita pasal treasury bills sahaja. sedangkan dia hanya hanyalah topik uh, nak kenalkan awak istilah ni saja kan. Okey. Cerita tentang treasury bills ni ataupun bil perbendaharaan ini begini, ya. Yeah? The government needs money. Kerajaan perlu duit. Kenapa kerajaan perlu duit? Untuk pelbagai-bagai lah. Nak bayar gaji kaki tangan kerajaan yang sekarang dah berjumlah 1.6 juta orang, termasuklah diri saya kan. I'm some of your parents are government servant. So kerajaan perlu duit. Kemudian kesihatan kan. di pergi hospital kerajaan, bayar minyak, eh bayar minyak pula. Bayar apa ni, ubat murah kan. Semua tu kerajaan kena tanggung. And then all the infrastructure, macam-macam lah, macam-macam kerajaan perlukan duit untuk pembangunan negara dan juga untuk kalau kerajaan ada hutang, kerajaan perlu bayar hutang dan sebagainya kan. Okey, banyak cara untuk kerajaan dapat duit. Ini saya cerita sebenarnya kau kata apa ni, cerita ni, kita cakap pasal portfolio. Saya nak cerita ni, treasury bills ni, supaya lain kali you ingat sampai ketua pun bahawa apa itu treasury bills. Saya tak mahu... You, you pandai guna formula You tahu masuk T-bills so You tahu t rate adalah RFR Tapi you tak tahu asal-usul dia tu Haa kan ha, Jadi saya nak cerita asal-usul t rate ni Jadi kerajaan perlu duit Dan kerajaan Sumber keuangan kerajaan adalah uh, Antaranya Dia banyak eh Antara, uh, Sumber kerajaan Sumber uh, Pendapatan kerajaan adalah Through taxation Cukai Kan uh, Kalau you, you ingat tahun 2015 uh, bekas Perdana Menteri dulu Datuk Seri Najib he introduced GST eh? goods and services tax kan kemudian dijadikan isu dan sebagainya sehingga kerajaan Datuk Najib jatuh pada tahun 2018 antara isunya lah adalah GST dan juga isu lain seperti 1MDB dan sebagainya Okey, kita tak nak cakap pasal politik tetapi latar belakang ni begitu GST ni adalah cukai yang bagus kerana dia macam umpama pukat yang jaring-jaring dia halus jadi uh, siapa yang dia lalu pukat tu memang memang ikan kena tangkap. Jadi GST ni adalah satu sistem yang dikutip cukai yang payah orang nak lari daripada cukai. Jadi apabila sistem percukaian yang cekap, kerajaan boleh dapat kutip banyak cukai. Bila kerajaan dapat kutip banyak cukai, maka kerajaan akan ada banyak duit kan? Kalau sistem percukaian kita tak cekap, orang boleh lari daripada cukai, maka kerajaan tak dapat kutip duit yang banyak. Bila kerajaan tak dapat kutip duit yang banyak, kerajaan tak boleh bagi balik semula pembangunan dan sebagainya lah. Okey, itu cerita asas. Selain daripada cukai, okey, uh, uh, sebenarnya bila Pakatan Harapan uh, membentuk kerajaan pada 2018, dia buang GST, dimasukkan semula SST yang yang sebelum uh, Najib uh, introduce 2015, kita guna SST. SST ni adalah satu sistem percukaian yang uh, yang umpama kalau kita pasang jaring tu dia banyak a uh, dia banyak apa lompa-lompang kan jadi orang boleh lari tu orang boleh uh, boleh elak daripada bayar cukai. Hasilnya adalah akibat daripada itu SST dibuat pendapatan kerajaan jatuh merosot. Kan? tambah sekarang ni COVID dan sebagainya lagilah a uh, kerajaan uh, susah nak kutip cukai sebab bisnes terjejas dan antara cukai selain daripada GST ataupun SST adalah cukai-cukai korporat syarikat berniaga untung banyak, bila untung banyak, sebagian daripada keuntungan tu, dia kena bayar cukai kepada kerajaan. Personal income tax, cukai pendapatan. Ha, mungkin some of your parents kena bayar cukai pendapatan. Macam saya dan isteri saya, kena bayar cukai pendapatan. Cukai pendapatan ni, umumnya adalah lebih kurang sebulan gaji kita lah. Ha, kan? Sebulan gaji kita dalam setahun. Kalau gaji RM10,000, bermakna you kena bayar kerajaan cukai pendapatan RM10,000 setahun. Lebih kurang lah. Kalau you masuk tax bracket yang tinggi, syarikat pendapatan yang kena bayar lagi tinggi. Okey. Back to our discussion. Jadi kerajaan guna mempunyai banyak sumber-sumber untuk memperolehi pendapatan so that dia boleh bagi semula kepada rakyat. Tapi kalau katakanlah with all these resources, the government still tak cukup lagi duit. Eh, tak cukup lagi duit, dia meminjam juga kerajaan meminjam. Meminjam daripada siapa? Macam saya cerita awal-awal dulu, Uh, uh, surplus unit and deficit unit Kalau you remember Dia akan pinjam daripada Pihak yang ada duit Kerajaan akan pinjam daripada Pihak yang ada duit Siapa pihak yang ada duit? Banyaklah Bank-bank Orang simpan duit kat bank kan uh, Kumpulan wang simpanan pekerja KWSP Insurance companies uh, Kan uh, Tabung Angkatan tentera Macam-macam Macam-macam tu Tabung haji dan sebagainya uh, So these are the institutions That have a lot of money So kerajaan pinjam Macam mana cara kerajaan pinjam? Kerajaan Uh, pinjam macam cara kita pinjam juga. Di mana kita ambil duit tu, kita janji bayar balik dengan interest. Kadar faedah yang kerajaan bayar kepada pemberi pinjaman itu adalah dipanggil uh, treasury bill rates. Kenapa treasury bills? Treasury bill ni adalah kertas yang kerajaan bagi. Macam kalau kita nak pinjam duit uh, dengan kawan kita kan, kita kata Uh, aku nak pinjam duit uh, 100 ringgit nanti uh, aku aku bagi aku 100 ringgit aku bayar dalam tempoh 3 bulan. So kawan kita bagi 100 ringgit uh, 3 bulan kemudian kita kena bayar. Jadi kertas tu tu, kertas perjanjian itu dia panggil T bills, ya. Yeah? That is T bills. Okey. Jadi bukan pinjam saja, dia pinjam dia kena bayar interest kan? Uh, so interest itu dia panggil T bills rates. Kenapa T bills rate dianggap sebagai risk free kerana it is under the assumption that Kerajaan tak akan mungkir janji. Ya? Ha, kerajaan tak akan mungkir janji kerana kerajaan. Jadi, bila kerajaan ni dia besar kan, takkanlah dia mungkir janji. Lain ha, lainlah kalau individu. Itu under the assumption. Walaupun sebenarnya, in reality, pernah berlaku di dunia ini, kerajaan tak boleh bayar balik TBIZ yang dikeluarkan tu kerana dia menghadapi masalah keuangan yang amat-amat berat. Kalau you, you mungkin tak ingat lah kalau you tak follow kan. Aa, di mana seperti contohnya Greece dulu eh, masa masa krisis 2000, 2018 dia tak boleh bayar kan Aa, jadi jarang-jarang berlaku tapi pernah berlaku ok that is uh, panjang dah cerita saya tentang RFR ni tapi kalau dalam PSA dan sebagainya awak tak payah tahu susur galur cerita ni pun awak still boleh jawab awak tengok aja TV Street that is RFR habis cerita saya cerita berbelit-belit, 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 kona sana, kona sini. tetapi sebenarnya nak ceritanya adalah TB Street adalah RFR. Apa yang saya cerita banyak-banyak tu adalah latar belakang tentang benda ni, TB Street ni. Kan? Okay, Okey, saya stop dan kalau saya tengok kalau kalau ada soalan. Kalau ada soalan, boleh tanya. Okey. Ah uh, rasanya macam tak ada soalan. Okey, kalau tak ada soalan, sekarang ni saya nak a uh, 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 cerita pasal uh, risk return trade off dah tahu, dia bentuk dia macam ni. Uh, dan uh, dan kemudiannya asal uh, RFR adalah biasanya bukan biasanya all the time kita ambil t bills rate dan saya dah terangkan dengan panjang lebar tadi apa itu uh, T-bills rate ni, eh? ataupun uh, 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 RFR ok uh, seterusnya, so this is a risk return trade off kalau you rajin lah, curious nak tahu siapakah orang yang datang dengan idea nak buat ni ni sebab ni, ini adalah asas kepada uh, portfolio management punya ni, portfolio management punya uh, ilmu yeah? idea uh, yang, yang came up dengan idea ni adalah person by the name of Markovic eh? Uh, kalau you google kalau you rajin lah uh, kalau you minat uh, dia yang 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 came up dengan idea risk return trade off ini adalah uh, person by the name of Harry Markovic uh, google jumpalah uh, kena type nama dia kan Harry Markowitz. Kalau you type Harry saja dekat Google nanti, nanti dia keluar Harry Potter lah, apalah kan. dia nama dia Harry Markowitz. Later on nanti bila you uh, bila you belajar pasal ah uh, Markowitz efficient frontier, uh, itulah nama kawan ni. Harry Markowitz tu, eh. Uh, kita ada uh, dia ada nanti satu lagi yang kita akan belajar later on tentang ah uh, Markowitz efficient frontier. Nah, uh, um, um, sebenarnya mengambil nama Harry Markovic. Uh, tua dah dia, dekat 100 tahun dah. Dia 96 ke 97 muda and he's, he's, still alive, eh. Orang tu dia masih lagi hidup dan the last time saya Google, dia masih lagi mengajar. Just imagine eh at the age of 95 96 macam Tomah adik kita eh? masih lagi bekerja. Ha uh, kan, memang hebatlah dengan uh, dia punya tu. Okay uh, seterusnya so saya dah cerita pasal risk return trade off dan kemudiannya ni apa saya tulis ni eh? uh risk return trade off kemudian a measure of risk okey how do you uh, how do you measure risk ni yeah. risk is measured by standard deviation okey a uh, dia sebenarnya macam saya sebut tadi there are two types of risk kan two types of risk ni awak juga dah belajar masa uh, buat diploma gitu yang pertama adalah dipanggil systematic risk systematic risk dan yang keduanya adalah unsystematic risk ok systematic risk and unsystematic risk uh, systematic risk adalah risiko yang yang you tak boleh nak aa uh, tak boleh nak buat apa-apa lah. Ya, you, you tak boleh nak buat apa. Uh, you buat cara mana pun... That risk still exist. Eh? Masih lagi wujud. That is systematic risk. Uh, sebagai contoh systematic risk ni... Kita kata... Uh, the risk of getting a heart attack kan? Uh, faktor yang mempengaruhi... Uh, kita... Terkena serangan jantung. Serangan jantung. Jadi, banyak faktor. Seperti contohnya adalah... Jantina... Eh, kalau orang lelaki lebih tinggi risiko untuk mendapat serangan jantung berbanding dengan orang perempuan. Kenapa? Kerana orang lelaki aa, dia tidak ada satu hormon aa, yang dipanggil estrogen. Orang perempuan dia ada hormon estrogen yang melindungi dia daripada risiko serangan jantung. That is jantina. Eh? Okay. Kemudian ada faktor lain juga seperti aa, umur. Eh? Umur lagi tua orang tu lagi tinggi risiko dia untuk dapat serangan jantung. Kemudian lifestyle, kan? Lifestyle. Ha, kalau kita uh, tak, uh, tak tak buat apa, tak buat physical activities, we don't exercise, kita tak buat apa, uh, tak jogging ke apa ke, so the risk is there. ataupun kita uh, isap okok kan? Ha, itu adalah uh, risikonya adalah lebih tinggi berbanding dengan orang yang mengamalkan healthy lifestyle dan sebagainya. Okey, kalau saya sebut tiga tadi, kan? Jantina, umur dan juga lifestyle. Out of these three factors, sebenarnya banyak faktor lain lagi, tapi saya nak bagi contoh saja. Out of these three factors, dua ni kita dah tak boleh pilih. That is systematic. There's nothing much you can do about it, iaitu jantina dan juga umur. Orang lelaki lebih terdedah kepada risiko serangan jantung berbanding dengan orang perempuan. You tak boleh buat apa dah. You lahir sebagai lelaki, uh, risiko you tinggi. You tak boleh mengubah nature. Sajat cuba. Sajat, cuba, tapi tak berapa berjaya. Orang kenal juga dia lelaki. Kan? So, faktor jantina is a systematic risk. Another uh, risk systematic risk adalah umur. You can, you cannot control the aging process. Eh, uh, proses penuaan kita ni tetap berlaku uh, dan kita tak lewat apa. Uh, as you go along, uh, semakin lama kita makin tua, makin tua, lagi tua, lagi tinggi risiko untuk kena serangan jantung. Awak umur 20, saya umur 58. Kan? So, perbezaan of 38 tahun kan ya. so the risk of me getting a heart attack is higher than you getting a heart attack why because you are young I am old kan ya. so yang itu dia tak boleh buat apa sebab you muda eh, orang kata cik jari tua saya muda tak apa nanti awak akan tua juga kan ya. uh, sama je satu yang kita tak boleh nak kawal tetapi lifestyle adalah unsystematic risk Ah ya. yang tadi systematic risk umur dan juga jantina kan lifestyle is an unsystematic risk why because you can you can choose your lifestyle some people dia memilih untuk uh, mengamalkan lifestyle yang yang sehat dia berjoging dia buat senaman aerobik ke zumba ke apa ke and then dia tidak merokok dia makan pun pilih-pilih makanan yang tak berminyak dan sebagainya so lifestyle is a unsystematic risk this you can change ha, kan? So back back to our discussion. Jadi risiko ada dua. Satu systematic risk and satu unsystematic risk. Dalam melabur dalam pasaran saham pun sama juga. Dia sama juga. Di mana ada risiko yang systematic, ada risiko yang tak systematic. Ya? Yeah? Ha, ni saya tak nak pergi detail lah awak belajar masa diploma jenis-jenis systematic risk adalah seperti uh, kalau systematic risk adalah seperti market risk Uh, apa business risk ke apa saya dah tak ingat dah uh, tapi kalau unsystematic risk adalah seperti financial risk uh, dan apa nama lah, purchasing power apa benda lah, saya dah tak ingat saya cakap ni takut salah kan saya kena refer balik textbook tapi ada dua risiko systematic risk adalah di diwakili oleh beta eh beta later on kita akan jumpa perkataan beta ini selalu kita akan jumpa banyak kali akan jumpa perkataan beta beta is a measure of systematic risk ha uh, jadi Uh, later on nanti kita uh, uh, towards uh, pertengahan semester nanti kita akan jumpa uh, apa nama ni cara nak calculate beta dan sebagainya eh. jadi bet setiap company setiap uh, saham macam kita kata kita play in the stock market kan ada uh, ada berapa ribu counter tu jadi setiap counter tu adalah nama saham Coca-Cola ke, uh, Ajinomoto ke, Bata ke, kan? IOI dan sebagainya. Setiap saham itu ada dia punya beta ni yang tersendiri. Uh, each company has its own beta. Who calculate beta? Ah uh, adalah pihak yang uh, mengira beta bagi setiap syarikat tu. Uh, iaitu rating agency uh, itu panjang pula cerita kalau nak cerita kemudian tapi maknanya uh, uh, all you need to know all you need to know now is you kena tahu bahawa setiap company ada beta dia tersendiri. Beta is a measure of systematic risk. Unsystematic risk tak ada. Tak ada apa-apa yang mengukur unsystematic risk. unsystematic risk. Tapi, kalau systematic risk plus unsystematic risk. Systematic plus unsystematic risk, you akan dapat total risk, kan? Okay. Systematic risk plus unsystematic risk, you akan dapat total risk. Dan total risk is er uh, denoted by standard deviation so this is a standard deviation okay standard deviation is a measure of total risk kalau satu asset a standard deviation of a single asset adalah satu jenis kalau kalau portfolio pula standard deviation of a portfolio so standard deviation is a measure of risk or is a measure of total risk sama ada total risk of an asset or total risk of a portfolio ok uh, saya tengok kalau kalau ada soalan setakat ni uh, tak ada soalan ok uh, ok makin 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 sikit live, yang ikut live ni tinggal 6 orang tadi 9 saya tengok tak apa uh, dia macam 10 budak hitam kan ah uh, pernah, pernah dengar lagu 10 budak hitam 10 budak hitam satu lagi pulang tinggal 9 9 budak hitam berapa lepas tu sampai akhir-akhirnya... Uh, tak ada dah budak hitam yang tinggal hanyalah budak putih saja. Ha kan. Pernah dengar lagu tu? lagu orang lama-lama eh. Tak ada. Okey. Uh, so back to our discussion, kita kata uh, standard deviation. Tu simbol dia tu, eh. Uh, simbol lengkung lengkung gini ni, uh, ini adalah uh, standard deviation. Kalau yang ini adalah beta, eh. Uh, beta, uh, macam huruf B condong tu. That is beta Beta is a measure of systematic risk Standard deviation is a measure of total risk Tak nak dengar lagu tu ha, Nanti saya saya cari kat YouTube tu Adalah tu Lagu 10 budak hitam Agaknya lah Tak <tutuk> tahu Okay uh, Tapi yang sini dalam kelas kita ni Semua budak putih-putih kan? uh, Tak ada budak hitam Okay uh, uh, Kita pergi terus kepada uh, uh, Apa yang saya nak cerita tadi Iaitu The concept of Uh, portfolio eh uh, uh, the the concept of uh, portfolio creation nak ada masa lebih kurang 10 15 10 15 minit lagi saya nak cerita kepada you why do we create a portfolio sebenarnya kalau you follow uh, saya i strongly recommend you uh, untuk you follow saya punya lecture berseries my series of lecture tu uh, secara uh, in sequence eh, jangan jangan don't skip any of the uh, lecture tu sebab kalau tidak nanti uh, mungkin ada setengah-setengah point tu yang you tertinggal tau jadi you kata lah boringnya dia ni cerita macam-macam kan boring tak boring pun kalau lecture saya sejam you ikut aja ha, kan So, macam dah kelas juga. Mana boleh masa masa lecture lecture you cakap benda-benda yang juga tak relevant, you pun keluar lagi pergi, keluar give I apa semua lepas tu masuk balik kan. You tak tahu dekat mana topik yang relevant dengan apa yang kita nak belajar. Jadi ikutkan saja, layan ajalah. Ah kalau lecturer you gitu nak buat macam mana kan? Okey. Suka cerita hal-hal lain. Okey, sekarang ni, why do we why do we create a portfolio? Why do we create a portfolio? Macam kita belajar unit trust kan? Hari tu, hari tu bila kita belajar why do we create a portfolio? A unit trust is a portfolio lah. Macam saya kata contoh macam ASB. Uh, orang ni ada RM10. Orang ni ada RM10,000. Orang ni ada RM100,000. Orang ni ada RM500,000. So, all these people hundreds of thousands of people or probably millions kita tak tahu berapa orang yang invest dalam ESB jadi mereka yang invest dalam ESB ini mereka akan pool pool P O O L E di pool pool the fund together dan dia uh, dan kemudian duit yang banyak ini dilaburkan dalam pelbagai-bagai saham so ESB is a form of portfolio juga sebab duit yang banyak itu dia tak gunakan untuk Uh, labur dalam satu jenis saham saja dia akan labur dalam pelbagai-bagai jenis saham so they invest in a portfolio of shares jadi kenapa kita membentuk portfolio the answer is for the purpose of risk diversification ne yeah. risk diversification ataupun mempelbagaikan risiko Okey, memang risiko. Kalau kita ada duit banyak, saya dah bagi you seorang 10 juta untuk main in the Musa marketplace. Kalau you do, you dan saya letakkan syarat at any one time you mesti ada uh, sekurang-kurangnya 3 jenis saham yang berbeza. You agihlah duit 10 juta tu untuk uh, membentuk portfolio. Jangan guna 10 juta itu untuk uh, beli satu jenis saham saja. That would be very very unwise lah. Uh, tak berapa Uh, bijak kalau you buat macam tu kerana that is very risky ya yeah? you pecahkan kepada beberapa. The purpose of uh, kita create a portfolio adalah for the purpose of risk diversification mempelbagaikan risiko. In English they call it don't put all your eggs into one basket. Jangan letakkan kesemua telur-telur dalam satu bakul. Ya. Yeah? jangan letakkan ke semua telur-telur yang you ada dalam satu bakul kerana kalau you letak telur itu dalam satu bakul you drop the the basket you put if you put all the eggs into one basket if you accidentally drop the basket then all the all the eggs will break the better idea or the the better uh, strategy is to put uh, your eggs into several baskets dalam beberapa bakul so if you drop one basket the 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 remaining basket remain safe remain the the, the remaining basket remain uh, safe dan you can deliver the the eggs so that is actually the basic concepts of portfolio creation untuk meminimalkan risiko through uh, risk diversification memperbagaikan risiko walau bagaimanapun eh, saya nak cerita pada you ni saya nak cerita pada you konsep uh, the concept of covariance and correlation coefficient. Ini ha, tadi saya tak tulis dalam tu kan. The concept of covariance And covariance ni kita tulis COV eh v uh, ni Kalau covariance antara I dan J I, I dan I adalah Dan J adalah ganti nama lah Untuk saham Kan Tahu ganti nama kan Macam nama awak uh, uh, Siapa nama Nama saya lah senang Nama saya Muhammad Jaiz Kadang-kadang awak tak guna panggil Muhammad Jaiz Kata dia Dia kan uh, Dia So ganti nama kan covariance dan satu lagi adalah correlation coefficient correlation coefficient ini adalah dia punya simbol adalah RIG so ada dua perkara yang saya nak, nak introduce pada you pagi ni iaitu the concept of covariance and the concept of correlation coefficient Okay. dia begini ya yeah. Uh, let's say for example let's say for example saya dah bagi you a uh, you saya dah bagi you a uh, 10 juta yeah 10 juta untuk main ni dalam Bursa Marketplace and then you decide so you pun dengar uh, you pun kata uh, ikut prof Jais kata a uh, 10 juta ni kita tak boleh invest dalam satu jenis saham saja that would be very risky so i would like to create a portfolio because i want to diversify the risk that is good so apa yang you buat adalah you invest dalam saham Maybank sebahagian katalah you allocate saya dah bagi 10 juta kan you allocate uh, 5 juta dalam saham Maybank dan another 5 juta dalam saham CIMB okay. both are in the banking industries eh, both stocks both uh, banks are in the uh, banking industry kalau you buat begitu eh, you seolah-olah macam lakukan diversification in actual you tidaklah sangat-sangat lakukan diversification kerana you invest dalam uh, syarikat yang dalam industri yang sama bila syarikat itu dalam industri yang sama dia punya risiko dia adalah sama dia punya nature of pergerakan saham dia lebih kurang sama kenapa kerana dua-dua syarikat ini akan terjejas oleh sesuatu perkara sama-sama terjejas uh, let's say for example lah uh, you invest in CIMB and Maybank ya yeah? Bila you invest in CIMB and Maybank Tiba-tiba berlaku COVID-19 ni And then the government has uh, Has ordered all the bank uh, Untuk bagi moratorium Moratorium for 6 months Moratorium maknanya kalau kita ambil pinjaman bank Tiap-tiap bulan ambil pinjaman bank macam-macam lah Ambil loan kereta ke, loan rumah ke Pinjaman peribadi ke kan Jadi kerajaan mengarahkan bank-bank ini Untuk Uh, tidak tak kutip hutang bulanan ini selama 6 bulan daripada bulan 4 itu eh uh, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September. 16 nah, bulan 10 dah kena bayar dah kan. Jadi apabila berlakunya 6 bulan moratorium, bank tak boleh kutip pinjaman yang mereka bagi atas arahan kerajaan. Tak kisahlah Maybank ke CIMB ke mereka punya perniagaan terjejas. Sebab, you tahu bank punya nature of business adalah dia kutip hutang kita, hutang yang kita berhutang pada dia kemudian duit kutipan hutang itu dia akan bagi pula uh, pinjaman kepada pihak lain kan? Uh, so then, they can create more business for themselves. Tapi, kalau sekiranya mereka tak berjaya kutip uh, pinjaman untuk 6 bulan tu, berbilion-bilion tau ini we are talking about billions of ringgit yang mereka tak boleh kutip maka mereka tak boleh lah rolling duit tu untuk buat bisnes dan bisnes mereka terjejas. Banking bisnes are affected. Even sekarang pun sampai bulan 10 ni, Covid makin teruk kan? Ada juga urus-urus kerajaan, ada urus-urus supaya disambungkan lagi moratorium dan bank are not so eager to continue the moratorium sebab moratorium yang 6 bulan tu pun they have suffered a lot dah. Mereka telah merana dengan banyak kerana rugi bisnes. Okay. Kalau you invest dalam CIMB and Maybank, dua-dua akan merana, dua-dua saham mereka akan jatuh dan portfolio awak pun Uh, tidak akan uh, apa nama ni uh, portfolio awak pun tidak akan uh, dapat untung lah. Rule dia peraturan dia adalah kita bila kita invest when we when you create a portfolio, you mesti gabungkan portfolio yang perang uh, portfolio of shares yang saham tu perangai dia berbeza berbeza. Kalau satu naik satu turun, satu turun satu naik. Contoh begini, eh? contohnya kita cakap masih lagi on COVID-19 ni kan kita dah decide 5 juta untuk kita invest dalam COVID eh kan dalam COVID pula uh, dalam Maybank katalah for example eh, dalam Maybank so kita ada 5 juta lagi kita walaupun dalam pandemik COVID-19 ni pun ada bisnes yang dapat manfaat ke? ada bisnes yang dapat manfaat daripada pandemik COVID-19 uh, as I have mentioned in my previous lecture uh, contohnya adalah pembuat glove kan Pembuat glove Mereka dapat manfaat uh, Top glove Harta lega Itu saya dah cerita dalam My previous lectures. Mereka Untung berlipat kali ganda uh, Due to the higher demand for Rubber glove yeah. uh, Jadi Seluruh dunia Nak pakai rubber glove Dan Mereka untung Jadi Dalam se-pandemic Covid-19 Harga saham mereka naik Sales mereka naik Untung mereka naik uh, So Kita kena imbang lah ada lagi contoh bisnes yang bila berlakunya pandemik ni mereka punya bisnes makin naik contohnya syarikat-syarikat farmasi pharmaceutical companies orang mula beli ubat kan dan sebagainya orang pun nak beli vitamin C lah apalah semua kononnya orang takut dengan jangkitan ni kan so bisnes mereka akan makin meningkat healthcare provider KPG dekat Kota Baru ada hospital dulu dipanggil pakar berdana kan KPG tu dekat depan stadium tu business dia akan naik sebab all this healthcare business akan meningkat kerana orang takut orang buat medical check up orang akan uh, demam sikit pun pergi hospital orang yang banyak duit lah kan uh, akan pergi ke hospital dan sebagainya dan uh, business akan naik jadi ada dalam keadaan-keadaan tertentu yang syarikat itu akan mendapat manfaat so in in combining saya bagi ni contoh adalah uh, uh, sah, uh, dua, dua dua saham saja kan In combining these two stocks, you kena make sure uh, mereka bertindak dalam uh, apa sifat yang berbeza. Macam kita naik itulah uh, apa nama tu? Congek cadong, orang Kelantan kata congek cadong ataupun siso. Jongkan jongkit, papan jangka jongkit, kan? Satu naik satu turun, satu naik satu turun. Ha itu congek cadong, orang Kelantan kata asiso. Ha, ha satu naik satu turun. Jangan kita invest dalam saham yang dua-dua naik, dua-dua turun. Ah, ha, yang itu tak baguslah. Okay, awak kata how do we know? How do we know which stocks to combine? Kita nak tahu saham manakah yang perlu kita combine untuk mendapat the effect of risk diversification ni? Common sense will tell you that you don't combine saham dalam nature of business yang sama. Ha, itu satu common sense lah. Secara logik ni kita berfikir bahawa kita tak boleh laburkan saham-saham dalam ...bisnes yang sama... Uh, ...you tahu... Uh, ...Bursa Malaysia dia punya uh, apa... ...penyenaraian tu mengikut... Uh, ...sektor... ...sektor eh... ...sangat-sangat ni di, di, disenaraikan mengikut sektor... Di, uh, ...dan setiap sektor itu menggambarkan nature of business... Uh, ...syarikat tu... ...kalau bank... ...CIMB, Maybank apa semua tu... ...itu adalah di bawah sektor perbankan... ...ada sektor consumer products... ...Ajinomoto, Bata, Carlsberg kan dan, dan sebagainya itu adalah sektor barangan pengguna. Ada ada beberapa sektor saya pun tak ingat. Tapi ada sektor perladangan. IOI contohnya. Itu ada SIM eh. SIM rasa perdagangan. Ah per, perladangan, sorry, perladangan bukan perdagangan, perladangan. Jadi common sense will tell us that the best way adalah you combine saham-saham daripada sektor-sektor perniagaan yang berbeza. Satulah kalau kita guna cara biasa. Tetapi Uh, Markovits, ingat tadi saya sebut nama Markovits. Markovits came up with an idea of covariance and correlation coefficient. Ada cara untuk kita calculate, ada cara untuk kita kira dan based on numbers yang kita uh, dapat tu, kita boleh decide saham manakah yang paling bagus untuk kita gabungkan kalau kita nak create portfolio. Portfolio ni adalah a combination of asset. Kalau satu, dia panggil single asset. Saya dah sebut awal-awal lecture tadi. Kalau 2 dia panggil two asset portfolio. Kalau 3 dalam portfolio tu ada tiga aset, three asset portfolio. Kalau 4, four asset portfolio dan seterusnya. As long as dia lebih daripada 1, dia akan jadi portfolio lah. Cuma two asset portfolio ke, three asset portfolio ke, four asset portfolio ke, depending on the number of uh, assets in your portfolio. Okay? Ah ha, itu dia punya cerita. Nanti in our next class, saya akan tunjukkan kepada you macam mana cara pengiraan Covariance and Correlation Coefficient And before that kita kena uh, Banyak lagi sebenarnya sebelum ni Sebelum kita sampai ke sini Iaitu kita nak calculate bagaimana Nak calculate standard deviation of a single asset dulu Standard deviation of a portfolio And then barulah kita sampai ke sini Jadi uh, A series of lecture on this topic ni Saya rasa panjang jugalah Hari ni hari Isnin Isnin kan? Isnin Besok Selasa Besok 24 tujuh selasa rabu isnin selasa rabu kami kita cuti so saya pun cuti jugaklah uh, bagi awak rehat untuk ni cuti maulid rasul ke apa kan uh, dan jadi kita ada uh, uh, isnin kita ada lagi dua hari, dua lecture selasa dan rabu kan uh, kita tengoklah how far we can go with this topic eh? okey uh, saya ingat uh, kita mesti setakat ni kalau kecuali kalau you ada soalan kalau you tak ada soalan uh, kita akan berhenti setakat ni dan saya akan, kita akan jumpa lagi insyaAllah besok lah pula ya. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.